Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan Tech is Home. Kepada anda yang pertama kali melawati kami mohon agar anda subscribe channel kami supaya anda tidak terlepas video-video baru kami. Jadi hari ini kami nak memperkenalkan produk keselamatan rumah yang bagi kami mampu memberikan keselesaan hati pada pengguna yang berada di luar kawasan rumah, iaitu EasyVis C6cn IP Camera. Ia direka sebagai kamera Wi-Fi yang mampu dicondongkan dengan sudut tontonan panorama. Ia mampu memberikan pandangan melintang 360 darjah dengan penjejakan pintar. Kamera ini juga terintegrasi dengan sensor penggera. Kamera ini mampu mengesan pergerakan dan secara automatik menangkap imej dan gerakan pada masa yang sama. Ia juga boleh menghantar notifikasi dan rakaman video dalam masa nyata kepada pengguna. Kamera ini mempunyai shutter privacy yang direka dengan baik, membolehkan anda untuk menutup kantar apabila anda memerlukan privasi. So, ini adalah EasyVis C6cn yang baru kita terima. Ia mempunyai paparan HD 720p. Okey, ia mempunyai ciri-ciri atau kemampuan IP camera seperti privacy mode, night vision, smart motion tracking. Okey, tanpa membuang masa, jom kita unbox. Okey, ini adalah kameranya. Okey, kita dibekalkan dengan quick start guide. Ada beberapa bahasa yang kita boleh gunakan. Okey, terdapat satu kotak. Okey, dalam kotak ini terdapat soket 3 pin, power USB, iaitu sesuai bagi pengguna Malaysia. Ada safety mark tadi. Okey, ini ada wall plug dan screw sealing drilling template supaya senang nak tebuk lubang jika nak pasang pada sealing atau rumah. Okey, ini tapak pemegang dia. Dan juga wire USB ke micro USB. Dia agak panjang. Okey, jom kita lihat proses pemasangan kamera. Okey, pastikan wire USB telah disambungkan ke dalam 3 pin dan micro USB disambungkan kepada kamera. Setelah kamera dihidupkan, pastikan lampu LED berkelip dengan pantas menunjukkan peranti sedang bersedia untuk menerima sambungan Wi-Fi. Okey, klik pada Add Device dan gunakan QR Code pada bahagian bawah peranti untuk diimbas. Okey, klik pada Connect to Network. Okey, klik pada The device is up and running for the first time. Okey, pilih sambungan Wi-Fi anda dan masukkan kata laluan. Kemudian tekan butang Next. Tunggu sehingga kamera berjaya dipasang ke dalam sistem. Jika anda gagal, sila ulang proses reset. Okey, jika kamera anda berjaya dipadankan, pilih format tarikh yang dikehendaki. Dan akhir sekali, klik pada View Device.
Okey, pastikan kamera anda sedang berkelip lampu berwarna biru pada kadar perlahan. Buka aplikasi EasyViz. Okey, berikut adalah homepage yang mana senarai keseluruhan kamera akan dipaparkan di sini. Okey, ini pula bahagian mesej yang menyenaraikan semua mesej dari aplikasi seperti alarm motion trigger yang memaparkan imej yang ditangkap. Okey, di sini pula bahagian setting. Seperti anda boleh lihat, senarai setting yang boleh diubah. Okey, kita back to home. Kalau nak melihat live view, klik pada kamera yang diingini. Okey, berikut adalah live view. Okey, anda boleh mengambil gambar 360 darjah dengan menggunakan fungsi ini. Ia akan berpusing secara 340 darjah untuk mengambil gambar secara panorama. Okey, anda boleh klik pada pentil untuk menggerakkan kamera ke kiri, ke kanan, ke atas dan ke bawah mengikut kehendak anda. Dan anda boleh gunakan auto tracking untuk kamera mengesan secara automatik dari pergerakan yang dikesan. Okey, untuk menggunakan fungsi notifikasi, klik pada camera setting. Alarm notification. Okey, kita on. Okey, anda boleh tetapkan motion detection area dengan memilih fungsi ini. Sebagai contoh, jika anda ingin memilih partial area, anda boleh lakarkan bahagian yang anda ingin kesan jika ada pergerakan. Jika tidak ditetapkan, ia akan kesan sebarang pergerakan di dalam rakaman. Okey, kita tekan save. Okey, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan kami sehingga ke hujung video. Jika anda rasa video ini serba sedikit dapat membantu anda, sila like video ini dan jika anda mempunyai pertanyaan atau komen, boleh isikan pada ruangan di bawah. Kami mohon supaya anda subscribe pada channel Tech is Home dengan menekan butang subscribe di bawah kerana kami akan membawakan lebih banyak video berkenaan dengan produk-produk IoT. Dan pada yang minat dengan teknologi smart home ataupun home automation, kami akan berkongsi cara menjadikan rumah anda lebih pintar. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.